Tapi dia ucapkan dengan saya, kalau you main ini dalam tempoh 1 bulan kan, 1 hari main dalam 15 minit, 15-30 minit, seminggu main 3-4 kali, boleh turun berat badan sampai 7 kilo. Ah, tak tipu. Serius ni kak? Tadi saya pernah jalan dia, sini dah pernah lompat sikit-sikit. Apa nak cakap? Cakap boleh, saya nak cakap. Saya ni tak sesak lah, pergi sangat kan, dia buka apa, benda lupa. Itu kan eh? Okey, saya nak cakap boleh cakap. Ego, awak cakap lagi ego. Awak pelan-pelan lah, sikit-sikit. Ayuh, sekali ego.